Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua para penonton saya saudara Syazmi Haris bin Razlan penulis politik tinta siasat ingin meneruskan siri penerangan tokoh-tokoh politik Malaysia untuk kali ini so kita dah masuk pada siri yang ketiga takpekah tokoh yang kita nak bicarakan pada hari ini? Tokoh yang kita nak bicarakan ialah Tan Sri Dato' Haji Muhammad Asri bin Haji Muda. Siapa Dato' Asri Muda ni? Dato' Asri Muda merupakan mantan Presiden PAS pada tahun 1971 hingga 1971 1982. Okey, peribadi beliau, beliau lahir tahun uh, 10 Oktober 1924, tempat lahirnya di Kota Baru Kelantan dan meninggal dunia pada 28 Ogos 1992. Okey, jadi apa kisah menarik tentang uh, Datuk Asri Muda ini? Kita nak tahu. Okey, pertama, Datuk Asri Muda inilah merupakan presiden PAS yang telah membawa PAS bergabung dengan AMNO mewujudkan kerajaan perikatan nasional seterusnya barisan nasional. Okey, apa yang berlaku? Okey, Sebelum Datuk uh, Asri Muda ini menjadi Presiden PAS, Presiden PAS ketika itu ialah Dr. Buhanuddin Halimi dan timbalannya ialah Profesor Zulkifli Muhammad. Tapi Dr. Buhanuddin ditahan di bawah SA manakala Profesor Zulkifli Muhammad meninggal dunia selepas Perayaan raya tahun 1964. Apa yang berlaku, Datuk Asri Muda ketika itu yang merupakan naib yang dipertua agung PAS ketika itu di, terpaksa memangku jawatan sebagai uh, yang dipertua PAS ketika itu dan akhirnya menjadi yang dipertua PAS ketika itu. Okey, jadi semasa beliau memimpin sebagai seorang yang dipertua ataupun presiden PAS, krisis yang berlaku di tanah air kita ialah krisis perkauman iaitu pada tahun 1963. Okey, sorry 1969 ketika itu. Jadi, apa yang berlaku Tun Razak memanggil semua parti-parti politik untuk bergabung dalam satu gabungan. PAS bersetuju untuk bergabung dan mewujudkan kerajaan campuran bersama dengan UMNO iaitu Kerajaan Perikatan Nasional dan selepas itu menubuhkan Barisan Nasional. Ada yang kata Barisan Nasional ni dinamakan oleh Datuk Asri Muda itu sendiri. Itu kisah yang aa, pertama. Yang kedua, konflik yang berlaku dalam PAS dan UMNO selepas dia membentuk kerajaan. Apa yang berlaku ketika itu? Masa pilihan raya, selepas pilihan raya di Kelantan nak melantik seorang menteri besar. Okey. Jadi bila nak melantik seorang menteri besar tu ada dua calon. Pertama Muhammad Nasir. Muhammad Nasir ni calon daripada PAS yang pro kepada AMNO manakala Wan Ismail calon PAS yang pro kepada PAS. Setelah perbincangan calon daripada Muhammad Nasir iaitu calon PAS daripada pro AMNO telah dilantik sebagai menteri besar manakala Wan Ismail dilantik sebagai timbalan menteri besar. Hal ini menyebabkan PAS terutamanya PAS Kelantan tidak berpuas hati dengan keadaan tersebut. Ditekan, ditekan, ditekan. Akhirnya pada tahun 1977, Muhammad Nasir berjanji untuk meletakkan jawatan ketika itu. Namun dihalang oleh parti UMNO. Menyebabkan PAS jadi tak setuju. PAS jadi marah. PAS mengemukakan undi tak percaya di Dewan Undangan Negeri Kelantan ketika itu. Dan akhirnya Muhammad Nasir tersingkir daripada jawatan Menteri Besar Kelantan terseterusnya daripada PAS. Okay? Berlakulah rusuhan Ramai yang berkumpul okey, Di Kelantan ketika itu Dan masa itu Kerajaan Persekutuan Mencadangkan agar darurat dilaksanakan di Kelantan Namun PAS tak bersetuju Tetapi UMNO nak buat juga Akhirnya Krisis yang berlaku itu Darurat dilaksanakan Menyebabkan PAS terkeluar Daripada gabungan Barisan Nasional Dan kembali menjadi pembangkang Okey Itulah beberapa kisah menyebabkan PAS masuk UMNO, PAS masuk bergabung dengan UMNO mewujudkan Perikatan Nasional dan Barisan Nasional Perikatan eh, dan Barisan Nasional seterusnya uh, menubuhkan kerajaan dan akhirnya PAS juga yang tersingkir daripada Barisan Nasional ok tu kisah politik seterusnya beliau merupakan Presiden PAS yang tersingkir dalam muktamar PAS lepas saja PAS terkeluar ataupun tersingkir daripada UMNO pengaruh PAS sangat teruk pilihan raya kalah terutama jenis di Kelantan jadi dewan pemuda PAS ketika itu telah mencadangkan agar kepimpinan ulama dilaksanakan. Kebetulan semasa itu di Iran berlakunya revolusi Iran di mana aa, kepimpinan ulama dilaksanakan di sana. Jadi pemuda PAS terpengaruh dengan keadaan tersebut dan ingin melaksanakan kepimpinan ulama juga di dalam PAS. Okey, kita tahu Datuk Asri Muda ini mereka dia bukan daripada golongan ulama. Dia lebih kepada nasionalis Melayu. Okey, jadi Pemuda PAS ketika itu tak nak Dia nak yang ustaz, yang ulama' untuk memimpin ketika itu Menyebabkan Datuk Asri Muda Meletakkan jawatan dalam muktamar PAS 1982 Yang dibacakan dalam Muktamar tersebut Dan Semua bersetuju Akhirnya Datuk Asri Muda Tersingkir daripada jawatan Presiden PAS Dan keluar Daripada PAS Okey Jadi itulah kisahnya Apa yang Datuk Asri Muda buat Selepas terkeluar daripada PAS dia menubuhkan Hamim. Eh, Parti Hamim tapi tidak berjaya akhirnya menyertai UMNO. Okey, Datuk Asri Muda ni seorang tokoh yang mahir berpidato. Petah berpidato sebelum kemunculan Datuk Seri Abdul Hadi Awang. Okey, orang terpengaruh dengan PAS kerana pidatonya yang sangat berkesan kepada orang ramai. Apa jawatan-jawatan yang pernah disandang oleh Datuk Asri Muda selama beliau dalam politik ni? Beliau pernah menjadi menteri besar Kelantan, beliau pernah menjadi ketua pembangkang dalam parlimen, okey, selepas uh, sebelum diambil alih oleh Lim Kit Siang ketika itu, okey, lepas tu pernah menjadi menteri kemajuan tanah dan tugas-tugas khas serta menjadi menteri air, tanah dan sumber asli. Pernah berada dalam kabinet Tun Razak, pernah berada dalam kabinet Tun Hussein On. Jadi inilah tokoh uh, pembangkang dan juga kerajaan yang makin dilupakan oleh generasi muda pada hari ini. PAS itu berada dalam satu corak yang sangat besar. Pemimpin-pemimpinnya bukan calon-calon orang. Dr. Buah Datuk Dato' Asri, Ustaz Fazil Noor, okay? uh, Yusuf Rawak, Tuan Guru Yusuf Rawak, sekarang Dato' Sri Abdul Hadi Awang. Mereka-mereka ini semua adalah mereka-mereka yang tokoh sangat kuat sehingga mampu mencorakkan politik negara kita. Jadi itu saja. Sekian. Wabilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.